Mengejutkan, ramai kata mengandung kembar. Emma Mak Embong tampil dedah sesuatu bersama suami tersayang. First, jangan lupa subscribe channel Piyuk Bawang untuk ikuti perkembangan isu semasa. Dengan sekali lafaz, Emma Mak Embong 27 sah bergelar isteri kepada juruterbang Muhammad Shazli Azhar 32 pada majlis tertutup di sebuah permis acara di Bukit Damansara. Pasangan itu dinikahkan penolong pendaftar nikah, perpisahan dan rujuk Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan. Muhammad Kam Akmal Abdul Aziz berwalikan bapa pengantin perempuan Ismail Embong. Pada majlis berkonsep Rona Putih dihadiri 300 tetamu itu, pengantin lelaki menyerahkan mas kahwin 2000 dan senaskah Al-Quran selain 7 dulang hantaran berbalas 5 dulang. Pelakon Emma Mak Embong mendedahkan suaminya Muhammad Shazli Azhar 32 mempunyai saudara lelaki kembar. Menerusi video yang dikongsi di akaun Instagram miliknya, Emma 27 merakam gelagat suaminya bersama kembar yang dilihat mempunyai gelak tawa yang sama. Kelakar sangat tu my twins, tulisnya. Rakaman video tersebut telah mendapat perhatian pengikut serta peminatnya yang teruja apabila mengetahui suaminya itu mempunyai genetik kembar.